Okay. Allah, kita ni kat dalam mall tak tahu suara bising sangat macam selalu. Mic pakai tak nak bising. Orang daripada tadi duduk usia tak, dia pun sepoh. Dah lah pakai okay. baju sama. Hari ni kita buat content dekat outdoor yang indoor. First kan, so, first content dekat mall. Yes. Kita nak buat kita content. Buat content cakap KL. You kena cakap KL. Aku tak tahu siapa yang nak jadi pondan lagi. Yeah. Sebab bila cakap KL macam kena jadi pondan kan. Siapa yang terlepas, siapa yang terlepas cakap utara dia kena ludah. Tak, dia macam ni. Tak, dia kena katuk kepala. Bukan, dia macam ni, kita memang akan cakap KL selalu kalau datang mall ataupun di mana-mana. Di antara kita orang pun kita pernah cakap KL. Kita tak pernah cakap KL. Masalahnya antara kami tak pernah cakap KL. Selalu cakap KL jadi bondai. So cabarannya untuk kami orang adalah antara kami wajib cakap KL, tak boleh satu ayat pun. Dia macam ni dalam lah. Utara. Tila, kau nak gimana lagi? Ramang. So kita nak tengok macam mana hasil dia. Awak tengok. Dah. Bukan, jom ikut kami. Jom ikut kita. Ayolah. Aku dah lama dah tak macam try mascara. Awak boleh try mascara lain, awak kena pakai mascara kekasih. Ya, memanglah saya pakai air. Memanglah saya pakai kekasih, tapi masalahnya saya dah lama tak cuba mascara kat luar. Hebatnya. Tapi kan so far masih tidak boleh lawan lah kita punya ni. Kita punya ni, mana ada ni? Kita punya mascara memang yang tidak bagus dia. Ini kita saja tak boleh lawan, ya Allah. Dengan aku. Awak nak ke mana? Kita. Okay, awak nak ke mana? Kenapa aku macam? Jangan lupa bersih. Awak nak ke mana-mana yang lain? Yang lain. Kita nak cari mereka. Jom. Mereka? Oh, di sini kamu. Oh. Kamu buat apa? Oh, kamu curang ya. Saya tak cakap mascara kekasih di sini. Eh, mana Joya? Kenapa asyik buat live je? Joya, hari ni dia cakap tadi kat saya, dia cakap dia nak beli kopi. Oh, kurang ajar. Sepatutnya begitu semua, bukan begitu awak je. Tak, kenapa kena cakap macam Melayu baku? Sebab tak biasa je, dia macam tak biasa. Dia jadi macam pelik. Ah, nampak? Dia kena cakap utara, dia jadi macam santai. Jadi macam pelik. Dia cakap utara, kita katuk kepala dia. Dia kedai orang tau. Tak, awak tahu tak hari tu kan, kita tengok dekat Instagram, dia kata yang ni bagus, awak nak try tak? Kenapa kena awak ah? sebab hang tak boleh cakap kan? Dia rasa macam, macam peliknya. I lah, I rasa ni macam tak best sebab I dah pernah ada dah dulu. I rasa yang ni best, awak, you nak try? Eh, apa kata kita keluar dari kedai ni, kita pergi beli kopi ke apa ke? Saya setuju. Kan? Aku dah makan dah tau tadi. Okay. Aku kenyang, aku tak nak. Mana boleh tak tergelak. Orang kira tak tergelak. Weh, siapa salah cakap utara? Dia ni, ketuk kepala. Siapa salah lebih daripada tiga kali kena belanja? Aku tak nak makan. Tak kisah you nak makan ke, tak nak makan ke. Tapi kalau you salah, you kena bayar. Aku nak order aku ni je, cola. Apa masalah awak? Kenapa bahasa ni? Bahasa? Tak, saya dengar awak cakap bahasa tadi. Mana dah aku cakap bahasa? Mana ada aku cakap bahasa? Mana ada aku cakap bahasa? Baru satu kan? Belanja. Awaklah kena tapi belajar. Salah kena ketuk kepala. Awak kena geram tau. Lagi? Tak, ini lain. Ini bukan yang nak cakap. Ini kita cakap ni. Mana boleh? Marah apa awak kena cakap dalam kelompok ni. Dah tahu siapa nak kena bayar. Semenjak balik daripada London ni kan, korang punya jet lag ada lagi tak? Semenjak 2 menjak, 3 menjak ni memang selalu jet lag.
Eh, siapa nak order? Sekian cepat. Kenapa? Sekian. Saya rasa saya tak nak cakap banyak lah, boleh tak? Kenapa dia cakap macam orang macam budak tadi? Macam budak tadi kau. Rasa macam pelik. Saya kan rasa macam manusia baru masuk daripada Islam. Baru macam convert. Baru masuk daripada Islam. Macam mana? Oh, awak beli kopi apa ni? Maksudnya ada Islam satu, Islam dua. Kopi tu di sini rosak. So dia suggest cold brew something. Kenapa ni bukan kopi? Ni bukan kopi ni, air susu. Nampak tu. Okay, kalau makan. Kalau selalu kan, kalau kita cakap Penang kan, awak ni kan. Kita kenapa ni? Kenapa ni? Tak. Kenapa ni? Tak apa. Dia macam ni. Dia jangan buat kita marah. Kalau kita marah jadi. Dia kalau kita nak explain ke, kalau kita marah pun dalam video ni, kita kena cakap KL. Yeah. Kita tak boleh nak explain pun dalam bahasa kita. Penang. Okay? Sekian cepat. Sebentar ya, saya sedang melakukan perkara yang... Dia macam tak ada buka mulut besar kan? Saya sedang melakukan. Dengar ni. Dengar ni. Tak ada buka mulut besar. Saya sedang melakukan perkara yang mustahak ya. Sebentar ya. Dia kalau kita buka mulut besar. Buka mulut besar, dia akan jadilah. Dia kena buka mulut macam ni je. Cepatlah order dah. Suka kita tengok order lah. Sabarlah. Saya memang tak nak makan. Aku tengah fikir ayat. Dia tak boleh tau kalau tak cakap. Dia tak boleh. Kita kau tak cakap. Kau cakap dengan aku tadi. Pakcik tu tengok aku. Ha? Sebab aku sebab aku nampak tu dia masih nak cakap dengan kau. Ha. Aku pula terpusing. Tak, tadi tadi awak dengar macam berbahasa sangat. Tapi kenapa tiba-tiba jadi mak rempit? Tiba-tiba jadi macam kawan-kawan kan? Apa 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 menu yang ada? Eh, tak boleh lah jadi macam ni. Dia rasa macam baik sangat. Rasa macam selama, tak ada dosa. Rasa macam terlampau baik pula. Yeah. Menunya adalah... Tidak, masa kat London hari tu, aku macam tering gila nak makan Nando. Sebab tak lepak-lepak-lepak. Yeah. Sebab Nando semua banyak yang tak halal. Bukan semua kedai halal. Kita kalau kita cakap laju sikit, kita akan terlepas kan? Nah. Sedap ke awak punya makanan? Ha? Sedap gila. Aku punya favourite lah yang dua sini sebenarnya. Ingat tak dulu kita hari-hari makan dan masa kita duduk tak ada Masara dulu? Tak. Duduk kat TVI. Masara lah. Jangan akib. Arwah akib. Tak orang salam. Tak ada Masara pun sama. Apa? Ikano, ingat tak? Hari-hari bernandos, hari-hari ni. So, shall we? Tangan bernandos tu. Segar. Good. Okay, tak. Awak ni hati-hati lah bila makan. Saya tahu. Awak bila sewa-sewa tu, awak rasa selamat kan? Sebab dia tak biasa, guys. Sebab dia tak ada kawan-kawan ni. Kawan-kawan KL. Susahlah cakap KL ni sebenarnya. Ini macam... takut kita terlepas dekat Penang. Kita biasa. Dulu masa-masa zaman tak bertudung, dah beli dah ni yang besar-besar ni kita pakai. Sekarang ni takut telinga rabit. Aku macam ni tengah macam suka beli, nak mengumpul aksesori-aksesori. Hei, macam mana? Cakap Penang ke cakap KL? Cakap KL lah. Mana ada? Alah, mana ada? Aku lately ni suka membeli, apa benda? Membelilah, habis tu takkan suka membuy. Tak, aku lately ni, no, macam tu. Sekarang ni macam seronok pula, rasa macam nak beli aksesoris. Dulu macam tak pandai nak appreciate aksesoris tu. Eh, tahu kan, dulu kan you kan selalu nak beli benda-benda macam ni, you beli kat mana? Penuh bilik tu, dekat Ilham tu. Kenanga. Oh. Kenanga holding pula. Bila dia bajet rendah sikit, dia pergi Kenanga KL. Yelah, masa tu sama-sama syuting, kita nak kena jimat kan? Kenalah beli yang murah-murah. Okay, sekarang kita kat depan butik Pop Blok. I memang kalau cakap KL, I memang mahir sebab kawan-kawan I memang orang-orang KL semua. Kawan-kawan semua orang KL. Sebab I pun sama juga sebab... You ada kawan ke? Memang dah lama duduk KL kan? Yelah, kan? Kampung tapi, apa tu?
sampai hati kan cakap macam tu kat kampung kita. Jangan cakap laju-laju kan, takut jadi. Kampung kita kampung awak. Oh lah macam tu. Tapi kita kan sekampung. Eh jom lah kita masuk Pop Blue jap. Kita nak tengok baju apa yang cantik kat sini. Sebab baju hijau kat depan tu macam cantik sangat kan. Baju warna hijau ni, dia sepatutnya keluar masa edisi aku pergi konsert Dewa hari tu. Sebab sepatutnya kamu bercakap sebegitu sedemikian. You macam husband tu. You. Apa? You nak apa? My god, geli. Teman I tengok cak sana. Kalau orang KL, dia macam sultan guys. Tak, dia orang adik-beradik pun cakap IU. Tapi kita tak biasa. Kita rasa macam plastik. Tak, dia macam sultan bila dia bercakap. Oh. Macam bonda-bonda ya, Syedah. Sedangkan benda tu biasa bagi dia orang. RM139 harga dia dah naik guys. Baju ni cantik. Baju ni akan buatkan ketiak hang busuk sikit. Hang ketuk kepala. Ketuk kepala. Tak boleh lah apa dua tahun mana pun. Hang yang akan kena bayar kat mana-mana tau kat ye belanja. Hei, tidak pasal lah nak belanja. Tidak pasal lah. Nah. Dia kain ni kusam. Kain lycra. Kain scuba bodoh. Guys, kain kunsa. Kain pun ada jantina ya, kunsa. Kain scuba. Eh, baik. Oh, tak sejuk ni. Tak panas ni. Tak panas. Tak panas. Dia kata tak panas. Sepatutnya baju kita bawa pergi London hari tu kan. Janganlah dia mengenangkan benda yang sudah tidak ada. Yelah. Tetapi akan tetapi tebal. Akan tetapi pegang mana ni? Pegang kain dia. Segar. Sedap ni. Tetapi harga dia mesti lagi sedap. Guys, harga dia berapa? Sangat murah, RM149 je. Tak, sebenarnya kain yang baju macam ni kena pakai girdle ya. Sebab dia nanti akan nampak macam Berkelebi. Berkelebi is utara word. Yeah, but it's kalau utara dia pronounce ni berkelebi. Agak. Tapi ni berkelebi. Rasanya kita ada kena mengenai dengan Pop Blue kot sekarang ni. Cantik dong ya, dia macam mana keluar air. Kain cantik. Okey. Okey, dah selesai dah. Saya cakap kita. Yang tidak-tidak ia keluar daripada mulut. Yeah. Aku yang pula ingat. Tapi nasib baik saya macam tak tersasul lah tadi. Dia jadi macam baku gila. Lepas tu dia rasa macam fake gila. Dia macam hang berlakon dengan adik-adik hang. Dia yang berlakon sebab saya awak. Macam hang kenapa ayu-ayu aku kau boleh tahu. Okey, cakap sekarang. Cakap dengan semua orang sekarang. Okey, kita dah sekarang. Aku kau aku rasa je nak makan lah doh. Ha. Okey je. Cuba nampak doh. Hai. Okeylah. Kalau korang puas hati dan happy dengan kita punya video YouTube ni, korang boleh subscribe, comment, like, nak kita buat apa lepas ni macam biasa. Okay. So thank you guys for watching. Bye.